Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar matematik nombor 16, 17, 18, 19 dan 20. Jom kita belajar sama-sama. 16. Okey, ini nombor 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. Dan akhir sekali 20. 20. Okey, cuba tengok. Ini nombor berapa? Nombor 16. Di mana satu jawapan dia yang dalam perkataan? A atau B? A. 16. Okey, cuba baca yang ini. Ini apa? 20. Ha, 20 kan? Okey, mana satu nombor yang betul? Okey, betul. Yang hujung sekali. Okey, murid-murid. Kenal nombor 16 hingga 20? Okey, boleh buat barang kerja ya dekat rumah. Terima kasih.